kita tetap pertahankan kedudukan perlembagaan termasuk perkara 153. Demikian penegasan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bahawa Kerajaan Madani akan tetap mempertahankan kedudukan dan prinsip perlembagaan persekutuan termasuk kedudukan istimewa orang Melayu dan Bumi Putera yang termaktub dalam perkara 153. Beliau berkata perkara itu telah pun menjadi pegangan kerajaan selama ini. Perkara 153 ialah peruntukan mengenai jaminan kedudukan istimewa orang Melayu dan anak-anak negeri iaitu pribumi Sabah dan Sarawak juga kepentingan sah kaum lain berwarganegara Malaysia. Beliau berkata demikian sebagai mengulas laporan media mengenai kenyataan Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim yang menggeser agar Kongres Ekonomi Bumi Putera 2024 akan datang menilai semula adakah keistimewaan Bumi Putera di bawah Perkara 153 benar-benar memberi manfaat kepada golongan itu. Hassan mempersoalkan dasar afirmatif berkenaan yang didakwanya telah dirampas dan dimanipulasi oleh segolongan elit Bumi Putera. KEB 2024 yang dijadualkan berlangsung pada 29 Februari hingga 2 Mac di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya PICC bertujuan mencadangkan hala tuju serta pendekatan baharu agenda pemerkasaan Bumi Putera yang lebih adil, saksama dan inklusif. Tahniah Kerajaan Perpaduan Madani terus bekerja untuk rakyat.